warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, wabihi nasta'in, wala adwan illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana Allah ta'ala masih lagi memberikan kita peluang, memberikan kita pinjaman segi nafas, tubuh badan kita dan sebagainya, dan Allah ta'ala memberikan kesihatan yang baik kepada kita dalam acap kali walaupun kita berada dalam yang kita katakan situasi wabak COVID-19 yang kita kata yang menjadikan ramai orang panik pada ketika ini. Dan muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang terbaik pada kita ialah dengan kita membanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala walau mana kita berada, dan jangan lupa untuk kita sentiasa memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mudah-mudahan dengan zikir yang kita alunkan pada malam ini, doa yang kita panjatkan pada Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika ini, pada waktu ketika ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menarik semula COVID-19 ini, dan mudah-mudahan dengan keberkatan daripada doa tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat berada dalam keadaan seperti biasa, normal seperti biasa, insya-Allah, mudah-mudahan. Sebelum kita zikir munajat pada malam ini, kita istighfar dahulu, istighfar sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Astaghfirullahal azim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasalah memohon istighfar keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala agaknya kemungkinan datangnya wabak COVID-19 ini merupakan kesilapan daripada kita bersama, yang merupakan kita katakan sebagai suatu ujian ataupun balak daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang datangnya daripada mungkin daripada tangan-tangan kita sendiri yang membuat kerosakan sama ada di daratan ataupun di lautan. Diperbanyakkanlah istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. عالم الغيب والشهادة فننبئكم بما كنتم تعملون. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. عالم الغيب والشهادة فننبئكم بما كنتم تعملون. سبحان الله وبحمده. سبحان
الله وبحمده عالم الغيب والشهادة فننبئكم بما كنتم تعملون ليس لها من دون الله كاشفة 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين أستغفر الله إن الله كان توابا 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 يا الله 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام
يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mendadah tangan memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan situasi yang berlaku pada ketika ini, ketika mana negara kita, amnya negeri kita ini Selangor, dilanda wabak COVID-19 ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dapat menarik semula wabak ini secara terus-menerus ataupun secara perlahan-lahan agar ianya kembali seperti keadaan sedia kala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan, kesihatan yang baik, kesejahteraan dan juga keamanan pada negeri kita yang tercinta ini, amnya tempat yang kita duduk ini iaitu Gombak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mendengar segala rintihan kita, doa yang kita panjatkan pada malam ini. InsyaAllah, mudah-mudahan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم، آمين يا ودود، آمين يا رب العالمين، آمين يا مجيب السائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويدافع نقمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك السقاء وسوء القضاء وشمامة الأعداء. تحصنا بذي العزة واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا البلاء والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة
ومن سائر بلاد المسلمين عامة بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير اللهم يا غافر الذنب ويا قابل التوب Ya Allah, Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menganiaya diri kami sendiri, Ya Allah. Dan jika Engkau tidak mengampuni akan dosa-dosa kami dan tidak memberi akan rahmat kepada kami, niscaya, Ya Allah, kami akan tergolong dalam kalangan orang-orang yang rugi, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Ya Allah, Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menzalimi akan diri kami ini, Ya Allah. Maka ampunilah perbuatan zalim kami dan rahmatilah akan kehidupan kami. Sesungguhnya Engkau adalah yang Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani, Ya Allah. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Allah, ampunilah kejahilan kami dan kemerosan kami dalam urusan kami yang Engkau lebih mengetahuinya daripada kami, Ya Allah. Semuanya itu adalah berpunca daripada kelemahan kami sendiri, Ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, ampunilah apa yang telah kami terdahulu kami lakukan, Ya Allah. Ampunilah apa yang terkemudian kami laksanakan dan ampunilah apa yang kami kerjakan, Ya Allah, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ampunilah apa yang telah kami kerjakan secara tersembunyi atau secara terang-terangan, Ya Allah. Sesungguhnya Engkaulah yang lebih mengetahui akan keadaan kami ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami serta dosa sekalian orang-orang yang beriman, Ya Allah. Janganlah Engkau titipkan dalam hati kami perasaan hasad dengki, perasaan dendam terhadap orang-orang yang beriman, Ya Allah. Sesungguhnya Engkau amat melimpah belas kasihan dan rahmat-Mu, Ya Allah, yang Maha Luas. Allahumma Ya Rahman wa Ya Rahim, Ya Allah, sesungguhnya kami berlindung dengan-Mu daripada wabak COVID-19 ini, Ya Allah. Segala penyakit, keburukan tingkah laku dan malapetaka, Ya Allah. Ya Allah, kami berlindung dengan keagungan kalimah-kalimah-Mu, Ya Allah, yang Maha Sempurna, daripada segala kejahatan yang turun dari langit, daripada kejahatan yang naik ke langit, daripada kejahatan yang berada di bumi, daripada kejahatan yang keluar dari bumi, dan daripada segala kejahatan fitnah malam dan siang, Ya Allah. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah, Ya Allah, hilangkanlah segala kesengsaraan kami ini, Ya Allah. Sembuhkanlah segala penyakit yang menimpa kami. Sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang Maha Menyembuhkan. Tiada kesembuhan melainkan kesembuhan daripada-Mu, Ya Rabbal Alamin. Allahumma Ya Sattar wa Ya Fa'alun Lima Yurid. Sesungguhnya Engkaulah pelindung kami daripada ujian yang berat, kesengsaraan yang bersangatan dan takdir yang buruk. Oleh itu, Ya Allah, kami berlindung diri dengan zat kemuliaan-Mu dan kami berpegang dengan perintah dan kerajaan-Mu yang Maha Besar, dan kami menyerah diri kepada-Mu zat yang selama-lamanya, Ya Allah. Hindarkanlah kami daripada wabak COVID-19 ini, Ya Allah, akan kesulitannya serta kejahatannya serta segala dugaan yang nyata dan yang tersembunyi, khususnya di negeri kami ini dan negara umat Islam amnya, Ya Allah, Tuhan yang Maha Berlemah Lembut. Sesungguhnya, Ya Allah, Engkau Maha Berkuasa di atas segala sesuatu, Ya Allah, Ya Mujib. Sesungguhnya kami memohon kepada-Mu akan kesejahteraan di dunia dan di akhirat.
Ya Allah, sesungguhnya kami di dunia ini memohon akan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, kami memohon akan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, kami mohon kepadamu kesejahteraan dalam segala urusan agama, ahli keluarga dan harta kami. Ya Allah, tutuplah akan keaiban kami dan berikanlah ketenteraman di hati kami. Ya Allah, dan periharakanlah kami dari arah hadapan, belakang, kanan, kiri dan atas kami. Ya Allah, Allahumma ya dal jalali wal ikram. Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada musnahnya ni'matmu kepada kami, daripada berubahnya ketenteraman darimu, daripada mengejutnya seksaanmu dan segala-segala kemurkaanmu. Ya Allah, ya Allah, kurniakanlah kami akan kesihatan pada badan, kesihatan pada pendengaran dan kesihatan pada penglihatan kami. Ya Allah, mantapkanlah pegangan kami terhadap agama yang menjadi benteng perlindung urusan kami. Ya Allah, perbaikilah urusan dunia yang menjadi tempat kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah urusan akhirat yang menjadi tempat kembalinya kami. Jadikanlah sisa kehidupan ini sebagai peluang untuk kami melakukan kebaikan, dan jadikanlah kematian kami nanti sebagai kematian yang merupakan kerehatan bagi kami daripada segala punca kejahatan. Ya Allah, ya Ghaffar, ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma inna na'udzu bika min zawali ni'matik wa tahawuli 'afiyatik وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا الله، وبلغنا رمضان يا رحمن، وبلغنا رمضان يا رحيم. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.